Sebenarnya istiadat pertabalan telah pun berlangsung uh, sejak daripada 1957 iaitu istiadat pertabalan pertama 13 hari selepas kemerdekaan uh, dan istiadat itu penting untuk kita mewar-warkan kepada dunia bahawa sekarang ni kita tidak lagi dijajah oleh British dan kita uh, boleh memerintah uh, dengan cara kita sendiri uh, kita telah bebas dan kita ada ketua negara yang baru Sejarah Kesultanan dan Raja-Raja di pentas Sunda wilayah Nusantara Melayu ini telah bermula sejak kerajaan Melayu tua berabad-abad lamanya. Selepas merdekanya tanah Melayu daripada cengkaman penjajah dan lahirnya Malaysia, sistem demokrasi berparlimen di bawah pentadbiran raja berperlembagaan telah diguna pakai. Sistem raja bergelar Yang di-Pertuan Agong kemudiannya diwujudkan sebagai ketua utama negara mewakili lambang kedaulatan, kebesaran, perpaduan dan keutuhan institusi raja di peringkat persekutuan. Yang di-Pertuan Agong adalah merupakan kepala utama negara perkara tiga berdua Perlembaga Malaysia menyatakan dengan jelas hendaklah ada seorang kepala utama negara yang digelar yang dipertuan agung mengatasi segala orang dalam persekutuan. jadi memandangkan uh, ketinggian darjat yang dipertuan agung kedudukannya sebagai ketua negara sebagai uh, ketua agama Islam juga uh, sebagai ketua uh, terus ketumbukan angkatan tentera Malaysia sebagai pelbagai uh, lagi ya peranan dan tanggungjawab yang dipertuan agung Malaysia mengamalkan sistem raja bergilir, ya, rotating monarchy dan kali ini Kebahagiaan Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim akan menaiki tahta sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17. Bismillahirrahmanirrahim. Kami Sultan Ibrahim Ibn Almarhum Sultan Iskandar Yang di-Pertuan Agong bagi Malaysia bersumpah dengan menafaskan Wallahi Wabilahi Wataulahi Pada 31 Januari 2024 baru-baru uh, ini uh, Malaysia telah melakarkan sejarah juga yang dipertuan agung Sultan Ibrahim telah berangkat ke Istiadat untuk menandatangani dan juga angkat sumpah sebagai yang dipertuan agung. Jadi istiadat pertabalan yang akan berlangsung ini pula adalah merupakan suatu um, istiadat yang begitu tinggi darjatnya kerana tidak lengkap sebagai yang dipertuan agung walaupun telah diberikan kedudukan uh, legitimasi ya, uh, istiadat bawah ini tapi kita perlukan satu masya perayaan untuk memperwarkan kepada dunia bahawa kita ada ketua negara walaupun saya bersemayam di istana negara ini bukan bermakna saya berhijrah terus ke Kuala Lumpur saya akan selalu balik Johor kerana inilah kampung saya saya harap orang Johor janganlah lupakan saya dan janganlah buat tak kenal saya selepas ini. Saya juga akan tinggalkan satu mata dan satu telinga saya di Johor. Untuk memantau apa yang berlaku di sini, jangan terkejut. Saya tiba-tiba menjelma ke mana-mana daerah. Dan pada tahun 1528, uh, seorang daripada keturunan ataupun waris Kesultanan Melaka ini bernama Sultan Riaudin Rakyat Syah telah berlayar daripada Kampar, uh, Sumatera ke Sungai Johor dan menubuhkan uh, satu penempatan yang dinamakan Johor Lama. Itulah mulanya uh, kerajaan Johor. Uh, daripada 18 daripada uh, tahun 1528 uh, daripada yang diperintah oleh keturunan Kesultanan Melaka sehinggalah pada akhir tahun 6 uh, tahun 1666 um, sultan yang terakhir daripada keturunan Melaka adalah Sultan Mahmud yang disebutkan sebagai Sultan Mahmud Mangkat Bijulang. Oleh sebab Sultan Mahmud ini mangkat tidak meninggalkan waris yang sah Maka um, uh, Pemerintahan Johor ini beralih kepada uh, keturunan Bendahara Dan Bendahara ini memerintah daripada tahun 1666 Sehinggalah kepada tahun uh, 1855 Dalam pada masa itu um, um, ibu, ibu negeri Johor ini berpindah selama 22 kali daripada uh, Johor lama di Sungai Johor dulu sampailah ke Riau dan ke Singapura oleh sebab uh, untuk uh, apa tu menentukan bahawa politik dan ekonomi negeri Johor ni berkembang dan juga untuk mempertahankan kedaulatan negeri. Pada pada tahun pada 10 Mac 1855 Sultan Ali Iskandar Shah iaitu Sultan keturunan bendahara yang terakhir telah menandatangani satu perjanjian setia dengan uh, Temenggong Daeng Ibrahim memindahkan hak milik uh, memindahkan ketuanan negeri Johor dan kerajaan negeri Johor melainkan jajahan kesang kepada Temenggong dengan ada pampasan lah. dan uh, pemindahan ketuanan ini adalah untuk selama-lamanya Itulah mula apa yang dikatakan uh, uh, penubuhan kerajaan Johor modern 10 Mac 1855. Kemangkatan Sultan Ali pada 20 Jun 1877 menandakan tamatnya era pemerintahan dinasti Bendahara di Johor. Setelah mempunyai ketuanan Johor, Temenggong Daing Ibrahim membuka Bandar Iskandar Puteri di Tanjung Puteri pada tahun 1855. Suatu simbol bermulanya pentadbiran Kesultanan Johor Moden yang kemudiannya diperkasa dan diperkukuhkan oleh Sultan Abu Bakar, Sultan Johor Moden yang pertama. Sultan Abu Bakar ini adalah seorang raja yang berpandangan ada mempunyai wawasan yang jauh, pandangan jauh dan berani istiadat kemahkotaan ini adalah satu tradisi Johor bukan dengan kehendak undang-undang tidak ada disebutkan dalam buku undang-undang kita ataupun buku peraturan kita ataupun undang-undang tubuh kita mengatakan raja itu mestilah dimahkotakan tidak raja ini dilantik, dipilih dan dimasyhurkan sebagai sultan apabila ayahnya mangkat dan di Johor ini pemilihan ini akan dibuat oleh Jemaah Pangkuan Negeri ataupun the council of the supporters of the country siapa dia ahli-ahli dia iaitu datuk-datuk Johor beragama Islam itu saja orang-orang yang boleh mengambil keputusan untuk memilih melantik seorang raja yang selalunya dipilih daripada waris. Waris-waris kerajaan adalah tergumah kota. Selepas uh, Jemaah Majlis Jemaah pangkuan Negeri ini bersetuju sebulat suara, maka akan disembahkan kepada bakal raja, bakal raja menerimanya dan mengangkat sumpah. Mengangkat sumpah sebagai seorang raja. Sebelum uh, jenazah marhum yang mangkat itu di, di dimakamkan maka menteri besar akan membuat satu pemasyhuran declaration di hadapan halayak ramai inilah raja baru that completes the process the legality uh, kesahihan uh, pelantikan raja istiadat kemahkotaan ini terpulang kepada raja sebab ada hendak ataupun tidak dan kalau dia berkenankan adalah pada satu tarikh yang lain. Pada tarikh yang saya sebutkan tadi 29 Julai 1886 adalah satu sejak, satu tarikh yang bersejarah iaitu permulaan dan the only state yang ada coronation memulakan coronation untuk Sultan Bakar eh. itu. Jadi kita perhatikan a uh, coronation ini diteruskan juga kepada marhum Sultan Ibrahim selepas menaik kita marhum Sultan Ismail selepas menaik kita Istiadat kemahkotaan almarhum Sultan Ismail ibni almarhum Sultan Ibrahim diadakan pada 10 Februari 1960. Hanya selepas 55 tahun kemudian, istiadat ini kembali diraihkan di Johor Apabila Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim dimahkotakan pada 23 Mac 2015. Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim ibni almarhum Sultan Iskandar diputarkan pada 22 November 1958. Sewaktu so, menjadi Tunku Mahkota Johor, Tuanku Sultan Ibrahim pernah dilantik sebagai pemangku raja dari 25 April 1984 hingga 25 April 1989. Semasa paduka ayahanda baginda, Duli Yang Maha Mulia Sultan Iskandar, Sultan Ismail, diangkat sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-8. Tuanku Sultan Ibrahim dimasyhurkan dan dilantik secara rasmi pada 23 Januari 2010 selaku pemerintah ke-24 Johor dan Sultan ke-5 Johor Moden di atas kemangkatan Paduka Ayahanda Baginda Duli Yang Maha Mulia Sultan Iskandar. Saya kenal tuanku ni masa dia kecil lagi, masa dia umur 6 tahun. Masa tu saya pun baru mula kerja lah. Apa yang saya ingat, eh, macam mana yang kita tunjukkan keberanian, keazaman dan kecekalan tuanku masa dia kecil. Ya. Masa dia umur enam tahun, dia dah boleh berenang kat selat-selat tebal. Ambil bahagian dalam apa ni, peraduan berenang. Masa tu tiap-tiap tahun kita adakan hari sambutan hari jadi tuanku masa tu marhum Ustaz Ismail. Jadi tiap-tiap tahun pagi mesti ada temasya sokan laut. Jadi tuanku ni masa dia kecil, dia dah ambil bahagian berenang memandu speedboat mengambil bahagian dalam acara tangkap itik eh berdah negara dia berdah menang itik ataupun bantal dulu atas apa itu apa tu, aa, apa tu batang kayu yang ada ada, ada minyak tu ha, itu semua dia ambil berani 6 tahun 6 tahun kita mandi parit pun takut kan ha, jadi itu jadi daripada situ saya perhatikan tuanku ni semangat dia tu semangat untuk menghadapi apa cabaran-cabaran, meningkatkan disiplin, keberanian ni dah mula daripada situ. Ah uh, tuanku juga juga bagi anak-anak raja yang dulu semua di ditempatkan di jabatan-jabatan kerajaan uh, negeri supaya mereka lebih mengetahui cara mechanism of administration cara untuk mentabik urus kerajaan. Saya juga ingin ingatkan kepada pegawai-pegawai kerajaan agar jangan campur urusan politik di dalam pentadbiran kerajaan. Setiap keputusan yang dibuat hendaklah berdasarkan kepada kepentingan rakyat dan kerajaan bukannya disebabkan kepentingan politik. Jalankan tugas dan tanggungjawab masing-masing dengan jujur dan amanah. Jika semua sudah faham, cara saya jangan buang masa dan jangan banyak Tembira uh, uh, itu saja prinsip kata tu yang uh, kepentingan orang awam istilah melebihi daripada kepentingan peribadi. So maksud yang Tuan ku selalu sebut you don't have anything behind your head. Apabila buat sesuatu kerja ataupun tugas, kita mengharapkan sesuatu benda yang lain daripada apa yang patut kita dapat. Seben kalau seorang kaki tangan awam, dia adalah mendapat gaji bulanan. Dia patut mau uh, tahu ataupun uh, membawa diri beliau untuk hidup di dalam uh, punca kewangan yang dia dapat dalam dia punya ni. Dia tak boleh fikir fikir lain untuk dapatkan sumber kewangan lain dan sebagainya ataupun keistimewaan lain dan uh, you know so terlalu sekali nak pergi kita pada uh, uh, kata rasuah dia tak boleh so dia Tak nak kaki tangan awam yang managerial level ke atas dari segi pengurusan ke atas tidak ada satu Perfikiran pada diri mereka bahawa if i do this i can get this ha, dia tak boleh ada benda tu Sejak kecil lagi, Tuanku Sultan Ibrahim telah mempamerkan keyakinan diri, keberanian dan amalan disiplin yang luar biasa. Nilai sahsiah yang tidak ragu lagi telah membentuk kepribadian Baginda menjadi pemerintah yang berpendirian tegas, berprinsip dan berjati diri tinggi dalam setiap aspek pemerintahan. Setiap anak raja dan khasnya daripada bakal raja daripada zaman marhum Sultan Ibrahim sampailah sekarang dikandaki ataupun uh, di, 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 di kata di, uh, disusun ataupun dirancang supaya mereka dapat pendidikan yang sama. Melayu, agama um, uh, Islam dan juga bahasa Inggeris. Dan selain daripada itu, mereka dikandaki menjalani latihan ketenteraan. So tadi Ibrahim misalnya menjadi uh, latihan sampai dia jadi uh, apa ni major general marhum Sultan Ibrahim Sir Ibrahim kemudian semua anak-anak raja ni dan tuanku yang ada sekarang ni juga menjalani latihan ketenteraan uh, a mula-mula dengan askar timbalan setia negeri lepas tu um, sambung, uh, sambung lagi di Pulada pusat latihan tentera darat di Ulu Tiram kemudian terus uh, sambung lagi ke Fort Benning dan Fort jo uh, di Georgia dan Fort Bragg juga di USA untuk menjalani latihan sebagai komando uh, sebagai penerjunan uh, per, uh, sebagai apa ni komando penerjunan uh, payung terjun 19 kali. Uh, ini semua uh, menjadikan Tuanku ni Seorang yang berdisiplin tinggi Luli yang Maha Mulia Tuanku uh, Adalah seorang yang penuh disiplin uh, Disiplin dari segi uh, segala-galanya Dari segi pakaian Dari segi perjalanan Dari segi ketetapan masa Dari segi memberi satu-satu uh, janji kepada seseorang Terutama sekali kepada rakyat Dan juga teguh menunggu adalah seorang yang amat tegas. Tuanku Sultan Ibrahim turut ditauliahkan sebagai anggota pasukan tentera darat, laut dan udara atau SEAL Amerika Syarikat dan berpengalaman melakukan beberapa penerjunan di Bandung, Indonesia. Malah seterusnya ditauliahkan Ahli Kehormat Komando Pasukan Khusus atau Kopassus Indonesia. Latihan dan asuhan penuh disiplin legasi ketegasan dan keberanian paduka nenda dan ayahanda baginda berjaya membentuk karakter sultan ibrahim sebagai raja yang berpendirian tegas dan berani dalam membuat sebarang keputusan saya diamanahkan oleh marhum sultan iskandar panggil saya dia sultan iskandar ni dia orang kata very direct dia tak ada selindung apa dia cakap Senang je dia cakap Rahim Aku amanahkan kau Jaga Didik Pimpin Ajar anak aku Tengah bawah kota Sampai dia menjadi Seorang raja Yang ber, berwibawa Itu titah dia Saya ingat lagi Jadi Apa saya buat Saya Dapatkan sokongan Daripada pokok-pokok daerah Daripada wakil-wakil rakyat Daripada pegawai pegawai kerajaan semua Mengatur Cara-cara bagaimana nak membina semangat Tenggumah Kota ni sebagai dia seorang raja. Apa yang saya buat, pada tiap-tiap jemaat, selama saya menjadi setiausaha kerajaan 5-6 tahun itu, tiap-tiap jemaat, saya akan mengiringi, masa itu dia pemangku raja, sebab masa itu Sultan Sekandar adalah yang teragung, eh. Pergi ke kampung-kampung untuk menunaikan solat jemaat. Tak boleh tidak, Pak bawa di semua pergi mengiring dia tiap-tiap kampung ke mana-mana yang ada di negeri Johor sampailah boleh saya katakan tuanku ini adalah seorang raja yang telah menunaikan solat Jumaat ni di semua masjid dalam negeri Johor memang dia buat begitu bukan itu saja saya juga mengiring tengah, tengah kota masa itu untuk menunaikan uh, solat terawih acara-acara agama Islam maulud ke Muharram ke semua dia buat ini membina semangat sebagai seorang Islam pada tuanku eh. jadi apabila tuanku bila nak berangkat ke ke daerah-daerah atau berangkat ke kampung dia ada pesan kepada saya Datuk kalau saya berangkat ke daerah saya nak jumpa sebab ramai rakyat aturkan jadi kalau kita pergi semangat, maat penuh lah ramai eh. Selepas itu kita jumpa yang bangsa-bangsa lain sebab kita aturkan dan tuanku pesan juga kalau saya kalau ada orang nak jamu saya makan saya tak nak yang yang apa orang kata yang mewah saya nakkan basic apa yang rakyat saya makan cara kampung apa yang disuka kesukaan tuanku nasi putih mestilah eh dia mesti ada ikan asam pedas kemudian dia mesti ada ikan kering dia mesti ada apa sambal belacan dia mesti ada sayur masak lemak, sayur nangka selalu dia nak masak lemak. Dan dia tak nak duduk atas kursi, atas, atas meja, makan atas meja, pakai sudu garpu, no. Dia nak duduk sama rata dengan rakyat atas tikar mengkuang dan makan pakai tangan. bahagian penerangan telefon saya dia kata akak akak boleh tak bungkuskan aa, makanan untuk kita bawa ke istana masa itulah tapi dia cakap TMJ suka sambal-sambal so apa-apa sambal yang ada dekat dalam kolong tu akak kena make sure ada so saya bagi dia adalah sambal paling special aa, sambal pelam dekat kolong ni Ya, dan first of all, kita dengar yang cerita tu tu um, Sultan kita nak jadi agung tu We are so proud Sangat gembira So macam ada bangga sikit lah Macam taraf kita sudah Nampak naik sikit So sini pun Yang apa tu kat bandar ni Ada improvement banyak Apa tu Ada yang ada banyak Building lepas tu Yang apa tu kebanyakan dia orang Buat benefit untuk rakyat Dari dulu saya nampak Dia sebab dia kerap datang Dekat Kuang Riau Coffee So dari dulu kita nampak dia pun memang dia uh, tuanku orang yang memang perama and then friendly, you know. Lepas tu dia bila dia datang dia suka pergi dekat apa ni? Uh, kedai lama kita orang lah, Kuala Coffee dekat Jalan Station. Bangsa Johor, Melayu, Cina, India, kita semua kawan. Ah. Jadi kalau kita tengok di negeri Johor ni, semangat toleransi agama ni kekal sampai sekarang. <coughs> kalau kita lalu lah, ni kita ada laluan muhibah. Ni dalam nanti aku jumpa siapa-siapa kat Johor ada satu jalan muhibah. Jalan muhibah ni apa? Kalau kita uh, jalan daripada Sutera Bakar, kita nampak masjid Sutera Bakar. Ikut jalan tu tua bukit sampai kita okay, the next one is Church of the Holy Light. Yang saya sebutkan tadi. Jalan depan sikit Catholic Church of the Our Lady of Lords. Masuk jalan terus, kita nampak Tokong, Johor Ancient Chinese Temple. Depan dia itu Indian Temple, Hindu Temple dan belakangnya lah uh, Sikh Temple. Saya pun ada ikut dia dulu sudah TMJ time, ada pergi daerah-daerah ada -daerah tiap-tiap uh, tak tak ada tiap-tiap pun ada selalulah Jumaat mesti pergi sembahyang mana-mana daerah, kampung-kampung, ah dia pergi tengok, aa, jalan mana rosak semua, dia komplain. Ah telefon. Ah DU, apa ni ni ni. Hmm. that saya saya sendiri, aa, ada saksi. Oh, spot check buat. Lah, spot spot check, oh. aa, rakyat, okey itu kampung, okey, David, sana sudah rosak rumah, macam mana pergi buat. Saya sudah buat aa, dalam saya tiga tahun lebih saya sudah buat sudah banyak rumah lah bikin baru pun ada terbakar punya rumah bikin baru pun ada rosak punya, orang tak boleh membaiki sendiri tak ada duit okey tongku cakap okey biarkan kasih duit tongku bayar dia suka tanya tu pasal pasal isu perpaduan rakyat sebab dia ni suka pergi ke majlis lah perayaan semua bangsa tak kira bangsa apa uh, kalau tak berzoom dia pun pergi uh, perayaan hari raya Cina dia pun pergi uh, so dia nak menunjukkan uh, kepimpinan uh, secara lah dia ni Malaysia is a masyarakat masyarakat kan so dia tak lah tu oh tuanku tak suka perpecahan antara rakyat dan sebagainya terutama sekali uh, ahli-ahli politik yang uh, membuat fitnah ataupun mengeluarkan berita-berita palsu yang tak betul untuk memecah belahkan rakyat, terutama sekali di Johor. So Yang tak patut, tuanku akan panggil. Walaupun dia ahli politik, akan panggil istana dan buat teguran. Dua perkara paling penting yang sentiasa menjadi keutamaan baginda tuanku Sultan Ibrahim adalah kebajikan dan perpaduan antara rakyat. Asas kebertanggungjawaban tanpa mengenal nama dan warna telah menjadi pasak yang kukuh dalam pemerintahan Kesultanan Johor sejak zaman almarhum Sultan Sir Ibrahim. Terlahirnya falsafah bangsa Johor, suatu ideologi kepada konsep kebersamaan untuk saling melengkapi seraya saling menghormati. Saya merasakan negara pada hari ini telah dijangkiti satu virus yang mana dulu saya sudah sebutkan ini telah terbukti semasa sekarang iaitu virus perpecahan. Virus ini berpunca daripada pemimpin politik yang sanggup berbalah, caci mencaci, menabur fitnah dan memecah perpaduan rakyat demi mengejar kuasa dan kedudukan kepentingan di sini. Oleh itu, saya menyeru kepada semua pemimpin supaya bertolak ansur dan hormat menghormati di antara satu sama lain. Untuk meningkatkan kemakmuran negara dan kesejahteraan hidup rakyat. bangsa Johor it is not a creation of a new race eh. bukan satu new race tapi maknanya satu kumpulan penduduk-penduduk uh, Johor yang daripada berbagai-bagai bangsa dan agama ni untuk bersatu, diletakkan di bawah satu panji-panji, iaitu bendera Johor, ada Cina, ada Melayu, ada Jawa ada Arab, ada, ada India, semuanya datang ke negeri Johor ramai macam mana kita nak menyatukan dengan itu dengan adanya konsep bangsa Johor ni maka rakyat negeri Johor bersatu padu bekerjasama dengan sepakat muhibbah mengikut apa yang di, di mengikut wawasan Sultan Bakar yang dikatakan muafakat itu berkat jadi sampailah sekarang semangat bangsa Johor ni kekal Johor ni mesti bersatu. Rakyat Johor mesti bersatu untuk memajukan negeri Johor. Itu yang konsep bangsa Johor ni. Masyarakat berbilang kaum termasuk India uh, dan juga China uh, menerima uh, konsep bangsa Johor ini dengan baik. Dan kalau kita lihat setiap kali ada kembara mahkota yang dia adakan di mana keluarga diraja akan pergi ke setiap daerah dalam jangka masa beberapa minggu uh, untuk mendampingi uh, rakyat uh, mereka semua uh, menunjukkan kesepakatan dan juga perpaduan. Bertitik tolak dari naluri baginda tuanku yang mencintai perpaduan dalam kalangan rakyat dan hasrat baginda untuk menghayati sendiri denyut nadi akar umbi terilhamlah. Program Kembara Mahkota Johor (KMJ) yang dimulakan sejak tahun 2001 ketika Baginda berkelar Tunku Mahkota. Besar hati rakyat atas kesudian keluarga Diraja mencemar duli ke tanah halaman mereka. Terzahir pada sambutan besar-besaran di sepanjang perjalanan kembara. Sesampailah sekarang uh, tuanku ni dia banyak lagi perkara-perkara yang dia diutamakan, yang diterajukan ataupun di set presiden. Satu, kembara mahkota. Saya fikir negeri lain tak ada. Negeri mahkota ni daripada tahun 2001 sampai sekarang. Ada lagi, still relevant. Kenapa? Sebab tuanku ni amat peka kepada uh, kepada kebajikan rakyat dan memberikan keperhatian yang amat limpah kepada rakyat baginda. Ya? Jadi itu itu diteruskan. Dia tak nak duduk atas kursi, atas, atas meja, makan atas meja, kapal sudu garpu, no. Dia nak duduk sama rata dengan rakyat, atas tikar mengkuang dan makan pakai tangan. Ini satu kali banyak orang tak tahu. Eh. Jadi, selepas itu, selepas makan, biasa kita lepas makan kan orang datang cucur basuh tangan kan. Dia tidak. Dia akan bangun, pergi ke dapur, kat singki sana, basuh tangan sendiri. Kemudian lepas tu dapatlah jumpa makcik-makcik bawang. Dia dengan makcik bawang dan tanya, eh ini sedap sangat makcik, boleh tak saya tapau lauk ni nak bawa untuk orang rumah saya. Ini yang mendekatkan eh, rakyat dengan tuanku. Dia berseluruh dan juga dapat. Tak ada berselindung. Ha, ini yang kita perhatikan. Jadi dengan sebab itulah, dengan sebab itu, dengan sebab Uh, baginda ni suka berjumpa dengan rakyat dia teruskan dengan mengadakan apa ni ikonik sekembara mahkota daripada 2001 sampai sekarang lagi besar maknanya masa tu dia pergi tak ramai lah tapi sekarang dia bawa keluarga dia bawa pegawai-pegawai berjumpa dengan rakyat solve resolve issues yang rakyat bangkitkan pada masa itu bawa juga bekalan-bekalan uh, makanan, bekalan-bekalan uh, uh, kejenteraan misalnya kalau pergi melawat ke kawasan-kawasan nelayan, -kawasan bawa enjin sangkut ke, kalau pergi ke rumah-rumah uh, tempat ada uh, orang-orang apa ramai perempuan ibu-ibu uh, tunggal ni bawa mesin jahit, bagikan ni semua. Kalau di Johor ni kita ada program kembar mahkota. dah bertahun-tahun kembar mahkota dilakukan dan bangsa Johor khususnya memang menunggu program tu di mana uh, rakyat boleh berjumpa. Eh yang ketiganya kalau kita tengok apa-apa program dengan bila ke bawah duli turun, uh, macam mana pun baginda akan luangkan sikit masa untuk berjumpa. Uh, kalau kita tengoklah di Johor ni uh, bila program tu libatkan uh, keberangkatan sama ada tuanku sultan ataupun uh, keluarga diraja, memang ramai yang akan datang dan uh, akan bergambar dengan tuanku. Jadi kepribadian tuanku ni dia mesra rakyat. Kembar mahkota Johor ni asalnya pada ketika uh, Tuanku menjadi Tengku Mahkota Johor. Jadi idea tu datang daripada Tuanku dan untuk menjelajah uh, berjumpa dengan rakyat sebenarnya. Jadi uh, bila Tuanku berjumpa dengan rakyat, Tuanku dapat lihat kehidupan rakyat di bawah ni bagaimana sebenarnya. Biasanya titah-titah berkaitan dengan uh, kehendak tuanku sebagai contoh mudah. Ha, apabila tuanku berangkat ke daerah masing, uh, selepas solat subuh, uh, tuanku akan bertitah nak pergi ke warung. Uh, biasanya ke warung-warung uh, dalam daerah ni Warung-warung biasa saja Kadang-kadang kedai mamak pun ada. Uh, dan pada masa berkenaan, kita juga uh, sebagai pegawai daerah akan mengaturkan seringkas yang mungkin semudah yang mungkin juga secara ad hoc ke lokasi-lokasi berkenaan eh malahan pernah juga dalam perjalanan pulang eh daripada menunaikan solat subuh di masjid di mana-mana eh tuanku nampak kedai mamak atau warung titah aja untuk berhenti begitu mudah dan mesranya ah tuanku bersama rakyat bila sampai ke istana tu Uh, pagi esoknya pukul 6.45 akan berdari dia dah. dah dah nak mula mengadap bila panggil ke dalam hmm, tuanku tengah sarapan tuanku sarapan dia cakap tak payah salam sila sarapan dia kata gitu kan lepas tu kami ambil sarapan uh, duduklah tempat yang diarahkan ingatkan tunggu sampai tuanku habis sarapan rupanya tuanku datang kat kami dia datang, datang kat kami ambil uh, duduk seat dia uh, cakap sila sarapan dan sarapan lah bersama dengan dia itu uh, maksudnya macam terujilah tu. <laughs> lain daripada itu Tuanku juga telah menubuhkan banyak yayasan untuk membantu rakyat orang kata bantu bangsa Johor lah supaya dia punya prinsip prinsipnya tidak ada seorang pun bangsa Johor yang dipinggirkan jadi tuanku telah menubuhkan nombor satunya Yayasan Sultan Ibrahim untuk memberikan bantuan kepada semua lapisan rakyat Tuanku mengadakan uh, Yayasan Sultanah Fatimah untuk bantu, lebihkan bantuan kepada bangsa uh, rakyat Jawa, bangsa Jawa, bangsa Cina. Juga uh, Sultanah Rogaya Yayasan Sultanah Rogaya untuk untuk uh, keturunan pada bangsa India. Turut sama um, uh, Raja Permaisuri, Tuanku Permaisuri, juga menubuhkan Yayasan Raja Zarif Sofia untuk pelajaran tinggi bagi uh, apa tu mengadakan scholarship dan juga Yayasan Laksmana, Yayasan Kanser Laksmana, Tengku Laksmana untuk bantuan kepada perubatan kepada orang yang mengidap Jadi ini semua dia buat dan yang yang kita perlu ingat beri perhatian semua peruntukan keuangan yang untuk lima-lima Yayasan ini adalah daripada peruntukan tuanku sendiri bukan kerajaan sebab keperhatian tuanku itu kepada rakyat. Jadi itu yang dia menentukan, saya kata tadi, untuk bangsa Johor ni, semua dia akan buat. Ya. Saya lah macam pengalaman saya, saya pernah dengar lah tu, and this is is a fact, ada orang asli uh, datang tunggu kat luar rumah dia, dia tak ada duit. Dia nak minta nak beli enjin untuk uh, boat dia tu. Untuk, jadi, so bila tuanku dengar tu, dia suruh dia main pegawai, eh kenapa orang, orang asli ni turun ke depan ni? Kenapa? So dia pergi ke tuanku, dia tak ada duit, nak minta nak beli enjin boat itu terus saya pergi no second thoughts for me it was my best and most important memories of him lah apa saja yang dilontarkan ya eh, daripada dulu lagi uh, memang akan menyentuh tentang uh, apa yang dihasilkan oleh rakyat contohnya di Johor eh saya bagi contoh uh, hospital memang tidak mencukupi katil-katil di Johor untuk hospital memang tidak mencukupi sebab itu setiap kali uh, adanya sidang don di Johor, perkara itu dibangkitkan. Um, lagi satu contoh ialah highway, pelebaran highway uh, Utara Selatan. Alhamdulillah uh, berkat perjuangan uh, keluarga di Tuanku, uh, um, pelusan telah diberikan untuk kita melebarkan highway kita. Termasuklah isu banjir dan sebagainya. Jadi sebab itu. Um, um, dari segi perjuangan tuanku untuk rakyat sentiasa diutamakan. Semasa pandemik COVID-19 melanda negara, Mersing adalah antara daerah di Johor yang menerima implikasi besar dengan sektor-sektor ekonomi utama di timur laut Johor ini terjejas teruk. Walang hati baginda tuanku tersaksikan di pandangan mata penduduk Mersing apatah lagi daerah ini adalah antara singgahan kesukaan baginda tuanku. Kerabat Diraja Johor, keluarga Diraja Johor telah menyumbangkan lebih daripada 180 juta ringgit dalam tempoh yang begitu singkat untuk membantu rakyat semasa Covid. Setiap minggu keluarga Diraja mengunyahkan sumbangan kepada setiap daerah di Johor. Uh, bagi membantu mereka uh, yang berada dalam golongan asnaf. Um, sebab itu saya rasa di peringkat negeri Johor, majoritinya uh, menyayangi keluarga di Raja Johor, terutamanya Kebahadul Tuanku dan juga uh, Raja Pemaisuri. Okay, memandangkan tuanku semasa pandemik COVID ni banyak masa uh, tuanku di Mesing Jadi uh, tuanku amat prihatinlah untuk keadaan COVID di Mesing khususnya uh, keraplah kita dapat terima melalui uh, tuan pegawai daerah pada masa itu di mana kita perlu update kepada tuan pegawai daerah untuk dibawa kepada tuanku situasi covid kan eh, harian berapa kes berapa kes aktif sekiranya berlaku kluster uh, eh uh, apa tindakan daripada pihak kesihatan apa yang kesihatan rancang untuk lakukan uh, sama juga uh, bila masa keadaan vaksin di mana Mersing ni dia unik dia Kita ada kepulauan, kita ada kampung orang asli di pedalaman. Jadi tuanku uh, sangat uh, prihatin terhadap uh, bangsa Johor di Mersing lah. Khususnya yang kerap ditanya uh, apa perancangan untuk pihak kesihatan untuk meningkatkan liputan vaksin. Sebenarnya tuanku ni mengikut jejak langkah marhum-marhum lalu. Dia sayang semua negeri Johor bukan Mersing saja semua tiap-tiap kali tuanku akan buat lawatan-lawatan ke semua daerah kalau kita perhatikan dia tak nak lupakan satu pun daerah dia pergi semua semua pelusuk negeri Johor saya sebutkan tadi semayang semayang maat semua dah buat jadi dia teruskan kepada semua daerah hanyalah apa buat dia di Mersing tu sebab tuanku suka pandangan laut ha? dia pergi, boleh naik bot daripada sini sana tapi semua dia tak ada nak orang kata bezakan antara daerah sebab semua daerah tu adalah orang kata wilayah Johor, jajahan Johor dan semua rakyat di daerah-daerah ini adalah rakyat Johor. Bismillahirrahmanirrahim Saya Sultan Ibrahim Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah izinnya Saya telah dipilih Menjadi Yang di Pertuan Agung Dengan ini saya akan menjalankan seadil-adilnya pemerintahan bagi Malaysia mengikut undang-undang dan perlambagaan negara serta memberi hara dengan sepenuhnya setiap masa agama Islam dan beri teguh di atas pemerintahan yang adil dan aman dalam negara. menunjukkan yang tuanku ni adalah ketua negara yang rasmi yang kedudukannya tinggi dalam perlembagaan itu sendiri sebab tu pentingnya ada institusi yang di-Pertuan Agong jadi <tuh> kalau kita lihat sebelum ini pun institusi yang di-Pertuan Agong itulah uh, yang memastikan uh, kata apa sistem pemerintahan tu uh, sentiasa terpelihara dan terjaga dan kita rakyat Malaysia hidup dalam aman dan sejahtera kepada rakyat jelata baginda tuanku dan raja permaisuri agung menjadi tempat menumpang kasih tempat mengadu payah dan jerih cinta baginda kepada rakyat jelata melangkaui tembok istana dan pesona takhta baginda tuanku beraspirasi tinggi bahawa keutamaan baginda adalah sentiasa kepada malaysia dan 33 juta rakyatnya Menganyam integriti, merejam korupsi, meredam ambiguiti politik. Dalam doa tulus semua rakyat Malaysia, semoga pemerintahan kebawah duli yang maha mulia Tuanku sentiasa dalam kerahmatan ilahi, bergagasan jauh ke hadapan untuk membina negara bangsa yang gagah di persada dunia. Tiga kali, Tuan Tuanku.